Dan Ibnu Umar radhiyallahu anhuma mengatakan, seorang lelaki pernah mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata lelaki tersebut? Ya Rasulullah, inni adnabtu dzamban aziman, fahal li min taubah. Wahai Rasulullah, sesungguhnya saya telah melakukan dosa yang begitu besar ya Rasulullah. Adakah peluang untuk saya bertaubat daripada perbuatan dosa yang besar ini ya Rasulullah? Maka apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hallaka min Ada tak ibumu lagi? Maksudnya ibumu masih hidup tak? Maka kata lelaki tadi, la. Ibu saya sudah meninggal dunia ya Rasulullah. Kemudian Rasulullah berkata, fahallaka min khalah? Ada tak adik-beradik ibumu, makcikmu, sebelah ibumu, akak ataupun adik daripada makmu? Ada tak mereka ni yang masih hidup? Maka kata lelaki tadi, na'am ya Rasulullah, ya, masih hidup lagi ada adik-beradik mak saya yang kandung maksudnya. Maka kata Rasulullah, fabirraha. Kalau kamu nak Allah ampunkan dosa-dosa besar yang kamu dah lakukan tu, berbuat baiklah kamu kepada mak saudaramu daripada sebelah makmu tadi. Allahu Akbar. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, ibu saudara khususnya dari sebelah orang tua kita, terutama daripada mak kita, ini bimanzilati al-um. Kedudukan mereka ini seperti ibu dan mak kita. Jadi alangkah sedihnya juga terkadang berlaku permusuhan antara anak saudara dengan mak saudara. Ialah anak saudara memusuhi mak saudara, atau sebaliknya mak saudara yang memusuhi anak saudara. Ini sama seperti permusuhan di antara anak dan ibu. Ya Allah. Alangkah ruginya peluang yang begitu besar ini tidak digunakan oleh anak-anak yang masih memiliki ibu saudara daripada sebelah ibunya. Jadi tentunya tuan-tuan, apabila kita bicara masalah dosa, tak ada manusia ini yang tidak melakukan dosa. Tidak ada manusia yang tidak melakukan perbuatan maksiat. Itu yang sudah kita sampaikan tempoh hari. Kenapa Allah sebutkan Bismillahirrahmanirrahim ini 4 perkataan, bahwa kata Al-Imam Muhammad An-Nawawi Al-Jawi dalam kitab Maraqi Al-Ubudiyah Syarah Bidayatul Hidayah, Bismi Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, 4 perkataan ini mengisyaratkan kepada makhluk bahawa khususnya manusia ini mesti melakukan dosa atau kesalahan, sama ada di waktu siang ataupun di waktu malam. Siang maksudnya bermula terbit fajar sampailah terbenam, malam terbenam matahari sampailah nak terbit fajar keesok harinya. Meski ada di 2 waktu ini dilakukan oleh anak Adam perbuatan kesalahan ataupun dosa. Kalaupun mereka tidak melakukan dosa pada 2 waktu ini, maka tentu mereka akan melakukan dosa pada keadaan yang lain. Bila sama ada dosa itu mereka lakukan secara terang-terangan, ataupun mereka lakukan dosa itu secara tersembunyi. Maknanya manusia ini kalau melakukan dosa terang-terangan ataupun tersembunyi, tentu mereka tidak akan lari, tentu mereka tidak akan terlepas daripada 2 waktu, yaitu siang dan juga malam. Jadi dosa-dosa yang kita dah lakukan, termasuklah juga ya ibu ayahanda, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah. Tidak sedikit kadang-kadang anak yang menyesal pada saat yang mendapati ibunya sudah meninggal dunia, tak sempat, tak dan nak meminta maaf, tak dan nak meluahkan, memohon kemaafan daripada ibu ataupun ayah tersebut. Maka selain kita mendoakan ibu dan ayah tadi ketika mereka sudah meninggal,
perlu kita lakukan sesuatu yang di dunia ini masih boleh lagi kita lakukan. Apa dia? Berbuat baik kepada adik-beradik mak kita tadi, yaitu ibu saudara daripada adik-beradik sebelah mak khususnya, dan termasuklah juga daripada sebelah ayah. Jadi ini merupakan rahmat daripada Allah. Kalau nak dihapuskan dosamu yang begitu besar yang sudah kamu lakukan, kata Rasulullah, maka berbaktilah kepada ibumu. Kalau ibumu sudah meninggal, maka berbuat baiklah kepada adik-beradik kandung daripada ibumu.